Hai, saya Manja dari Malay Kitchen. Resepi istimewa kali ini, kuih kertas. Jom masuk dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan, mula-mula masukkan 2 cawan tepung pulut. Kemudian masukkan 1/2 cawan tepung gandum. Perasakan dengan sedikit garam. Dan kita akan campurkan 1 cawan kelapa parut yang kita ambil bahagian putih je. Sekarang masukkan 1 cawan air. Kemudian bolehlah kita gaul rata semua bahan ni. Lagi senang, kita guna tangan je untuk menguli sehinggalah adunan ni membentuk dough dan tak melekat kat tangan. Okey, macam ni kira dah jadilah kita punya dough. Untuk membentuk kuih getas, ambil sikit dough, lepas tu bentukkan bulat dan melonjong. Tekan-tekan bagi lepeh sedikit. Dah siap jadi macam ni. Senang je kan? Ulanglah proses ni sampai dough habis. Bila minyak dah panas, korang perlahankan sikit api. Baru masukkan kuih. Sebab kuih ni kita akan masak dengan api yang sederhana je. Supaya kuih tak meletup nanti masa masak. Balik-balikkan kuih dan bila nampak kekuningan macam ni, bolehlah angkat dan toskan. Untuk resepi ini, boleh menghasilkan 20 hingga ke 25 biji kuih getas. Sementara kuih ni sejuk, kita nak buat sirah pula. Masukkan 1/2 cawan air. Dan kita akan didihkan bersama 1/2 cawan gula. Bila gula dah cair, jangan masukkan kuih lagi. Tunggu sampai air gula tu pekat dan putih. Baru masukkan kuih. Okey, sekarang gaul rata kuih dengan air gula. Bila dah bersalut semuanya, tutup api. Tapi kena teruskan mengacau. Sehinggalah terbit gula-gula putih macam ni. Sekarang dah siap pun kuih getas yang sempurna bersalut gula. Tekstur kuih ni kenyal dan lembut. Dan rasanya lemak manis sungguh menyelerakan. Mesti cuba ya. Terima kasih kerana menonton. Like, komen dan share Malay Kitchen. Bye!